Wawancara ini adalah bersama dengan Puan Hajah Nuraini Saidan, daripada Kampung Lintang, Kuching, yang akan bercakap dengan saya, Puan Suhana binti Sarkawi, untuk sejarah lisan, koleksi sejarah lisan Pustaka Negeri Sarawak. Bagi pihak Pustaka Negeri Sarawak, saya ingin mengucapkan terima kasih kerana bersetuju menyertai program ini. Untuk makluman Puan, program sejarah lisan ini adalah salah satu inisiatif yang diambil oleh Pustaka Negeri untuk memperkembangkan koleksi Sarawakiana. Objektif utama program sejarah lisan ini adalah untuk mengumpul dan memelihara secara sistematik memori tentang memori tokoh, dan juga mereka punya pengalaman, dan wawancara ini akan meliputi sulaman keringkam, iaitu sulaman warisan Sarawak. Saya ingin memaklumkan Puan bahawa pihak Pustaka Negeri akan memiliki hak cipta kepada interview, kepada material wawancara ini. Namun begitu, akses kepada bahan wawancara ini hanya akan dilepaskan ataupun hanya akan dikeluarkan seperti mana yang telah tertakluk di dalam borang persetujuan Puan. Kami berharap Puan tahu bahawa bahan ini tidak akan dikeluarkan sewenang-wenangnya tanpa persetujuan Puan. Interview ataupun wawancara ini diambil ataupun direkod pada tarikh 10 hari bulan Januari tahun 2019 di Kampung Lintang, Kuching, Sarawak. Assalamualaikum Puan. Waalaikumsalam. Apa khabar? Alhamdulillah, sihat. Wawancara ini adalah bersama Puan Hajah Nuraini binti Saidan. Wawancara ini dilakukan pada 10 hari bulan 1 2019 jam 9 pagi. Bertempat di kediaman Puan Hajah di Kampung Lintang, Kuching. Wawancara ini diketuai oleh Puan Suhana Sarkawi untuk Pustaka Negeri Sarawak. Apa khabar hari tu? Alhamdulillah. Di kaca kita hari tu. Apa dipakai kita hari tu, Puan? Tudung keringkam. Keringkam. Kaca Nya dipolah daripada apa ya? Dipolah dari benang keringkam. Benang keringkam. Si Rami orang yang molah benang amin keringkam kini tu. Yalah kami tu tertarik untuk mewawancara kita tentang keringkam tu. Jadi kami pasti ada orang ingin nak tahu siapa yang kami kelakar tu. Boleh kita perkenalkan diri kita, siapa nama kita, berapa umur kita, dalam berapa lama ya kita berkecimpung dalam sulam keringkam tu. Saya ni nama saya Hajah Nuraini binti Zaidan, penyulam tudung keringkam sepanjang sudah 40 tahun. 40 tahun lebih lah. Saya menyulam dari mak saya masih ada lagi. Saya belajar menyulam ni dari mak lah, turun dari mak. Jadi mula-mula aktif menyulam ni dari umur 20 tahun. Sekarang dah 40 lah, 40 lebih tahun dah. Pengalaman 40 lebih tahun. Dah menyulam. Kita
lahir tahun berapa? Berapa hari jadi, Cik? Hari jadi kita? Hari jadi kami 17 hari bulan 6 1958. 58. 40 tahun. Jadi kita sudah berkeluarga. Boleh kita cerita tentang keluarga kita secara ringkas? Kami tu dah berkeluarga, ada anak 3, seorang perempuan, 2 lelaki. Yang perempuan tua sekali tu ada juga menyulam lah, baru-baru nak mula menyulam. Jadi sekarang adik pun dah belajar menyulam juga. Jadi boleh bertahu siapa nama anak kita yang belajar nyulam lah? Anak kami tu namanya Haslin Ahmad Asyahri. Jadi adik kami Roziah binti Zaidan nya dah belajar lah nyulam. Oleh kerana adanya bekerja, jadi belum nyulam sepenuh masa lah. Jadi mula separuh masa lah. Tapi kita menyulam sepanjang, maksudnya sepenuh masa. Okay. Jadi apa juga yang mendorong kita menyulam? Selain pada adakah mak kita ada orang sedia hanya maksa anaknya nak belajar ataupun kita pun yang macam mau belajar nyulam? Pada mulanya mak kami yang kuat nyuruh kami belajar nyulam, sebab sementaranya masih ada lah katanya, munnya dah ada susah nak cari orang mau ngajar nyulam yang macam ya. Jadi kami tertarik hatilah dengan apa yang dicadangnya ya. Boleh tahu siapa nama penuh mak kita? Nama mak kami Hajah Yud Ahmad. Hajah Yud. Punya dulu belajar nyulam dari siapa? Mungkin dari nenek kami, sebabnya dua beradik, anak perempuan dua beradik nyulam. Hajah Rahmat Ahmad. Dua-duanya berasal dari kampung tu? Berasal dari kampung tu. Apa juga yang pak kita memesannya kita yang sampai kita macam alu rauk macamnya ngikut yang pun jejak langkah? Mak kami sebabnya terlalu banyak tempahan, jadinya minta tolong kami, mesti kami tu pandai nyulam. Jadinya minta tolong kami nyulam tempahan daripada bekas Ketua Menteri Sarawak Tun Abdul Rahman Yaakob, yang paling banyak nyuruh kami nyulam, pakai anaknya kahwin, mula baju, mula tudung panjang 4 meter, jadinya si dapat mula seorang. 4 meter pakainya kahwin, jadi si putus 4 meter ya. Jadi kami tu macam beli keringkam tu dari India, kami nyulam aja. Jadi adakah sesuatu yang macam biasa orang yang nempah yang kita beli benang kita mula ataupun kita yang pun benang kita mula? Ada yang kami pun modal beli benang dulu, kami nyulamnya sampai siap baru orang bayar. Ada orang yang beli benang, kami ambil upah aja. Ada juga. Sepanjang kita pengalaman kita menyulam tu dah, apa yang kita rasa paling susah? Susah macam nyulam yang paling susah lah pengalaman. Nyulam yang paling susah tu nya terlalu penuh dan panjang. Makan masa lah nyulam tu. Jadi perlu keyakinan, perlu masa. Masa kami nyulam tu kami siap dah agak kerja lain, kami nyulam aja. Lagi juga kami nak nyulam, kami tengah hari siap nyulam. Kami nyulam petang, pagi, lekat sembahyang subuh, malam. Tengah hari terlalu panas, cahaya ya kuat tidak mancar mata. Jadi kami ngelak daripada lah.
macam apa tu, anak anak kita yang tengah belajar ni, yang baru mula okay, mencebur di bidang tu nak ada sih macam ada yang kita kena macam berminat dengan untuk belajar nyulam. Kami yang meyakinkan sedaknya mesti belajar menyulam. Jadi daknya pun ada minat juga lah. Yang nangga kami tu si berhenti nyulam, pendapatan pun okey juga lah. Rezeki dari Allah Ta'ala, minta sihat aja. Jadi kami yang nangga kami si berhenti nyulam jadinya berminat lah. Jadi mungkin apa tu yang kita boleh rumuskan di sini nya adalah perasaan macam ni mesti ada seorang tokoh yang diminatnya macam hal tu nak nyanyian kita mena-mena apa tu menyulam nyanyi pun rasa tertarik menyulam dia nya sudah selalu niat. Jadi ada satu macam practice makes perfect kata orang nak bila nya dah selalu niat nya akan tertarik nya akan mula juga ikut jejak langkah sebab kata orang Melayu lah kemana tumpahnya kuah kalau tidak ke nasi. Paling sikunnya apa tu belajar kan nak. Jadi biasanya mun sekiranya kita ngajar orang lah yang baru nak mengenal menyulam tu apa yang kita ajar dulu. Kami ngajar dulu tali air. Sampai nya pandai tali air yang keringkam yang si bergulung lagi. Pandai-pandai nya dah macam dah pandai megang jarum yang dengan keringkam, baru kami ngalih ke step kedua. Malasnya lagi. Lepas step kedua ya baru kami mengajarnya malas atas libah. Sampainya dah pandai dah nya mulah ya baru nya dapat mulah nak lain. Munya si pandai megang keringkam tu bergulung. Keringkam tu sali tariknya terus kedak spring. Bergulung. Jadi maksudnya bagi orang yang baru mula-mula mengenal atau nak belajar ya mesti belajar mula tali air dulu. Tali air dulu. Pandai megang benang. Benang. Narik benang yang mesti mau pandai. Munnya terlalu cepat nya terus bergulung kedak spring. Munnya lambat nya dapatlah. Mun adanya pandai berlipat. Nya berlipat nya susah. Kadang-kadang dibuang, kadang-kadangnya dibuka. Mun kami dah biasa tu apa dibuka macam orang baru tu dipotongnya dibuang. Oleh kerana sayang bah keringkam tu terlalu mahal. Sebab ialah tudung keringkam tu jadi reganya tinggi lah. Macam kita dah belajar ataupun dah menyulam dah selama 40 tahun. Apa yang ikut dalam pemerhatian kita benang ialah di sana kita nak dapat benang. Dulu ya kami Singapura ada kini tu di Singapura dah tutup, saya dah buka lagi. Kami hanya ada di Saleh Ahmad. Kedai Saleh Ahmad. Jadi ialah kami mendapat kami mau kerjaan negeri apa kata orang modal daripada India nun banyak sekali, jadi kami dapat beli daripada negeri kita pun tu, jadi si kosnya tinggi gila ya. Cadangan kami lah persatuan penyulam tu kami ada persatuan ada. Berapa lama dah kita mengikut persatuannya? Persatuan kami baru ditubuh bulan lepas. Jadi boleh kita cerita sikit pasal persatuannya, siapa nyebut ketua dan persatuan kami tu ketuanya Aliza kalau tak silap kami namanya, belum tak kenal nama penuh. Aliza dia bertugas di Glary Brook. Liza Sedemi. Ialah dilantik jadi pengusik kami lah. Jadi kami kini tu baru muka, baru nak cuba ngatur sini nak order ke income. Jadi memang daripada dulu kita dari Singapura kita beli daripada Saleh Ahmad. Ya, okey. Macam ni
Kainnya di Saleh Ahmad di juga. Saleh Ahmad juga. Memang saya tak kedai lain. Warnanya Di tak Kuching ada tu dunia. yang berkualitinya Saleh Ahmad lah. Di KL kami ada juga beli di KL. Mungkin kami pergi KL kami beli banyak sekali color-colornya lah. Warna yang paling disuka warna merah, merah hati, merah cabi, hitam, warna hijau. Ya, nang warna pilihan orang lama lah. Karenanya tahan simpan. Kami pernah mula dengan Sultan Selangor warna putih. Sultan Selangor. Kayak Tahun berapa ya? masa ya umur kami 30 lebih tahun masih salah kami. Kami dulu tu bini Sultan Selangor baru Aisyah pun kami dah mula warna merah. Jadi mula dengan agung yang bersara Tengku Abdul Halim nak. Jadi ada juga kami mula pakai hadiah daripada kerajaan negeri untuk agung yang bersara. Jadi Perdana Menteri pun kami ada mula. Yang bersara yang Sultan Kedah kan? Sultan Kedah, Sultan Kedah. PM Warna merah. Kebanyakannya warna merah lah. Macam merah yang dipakai kita kena tu warna merah apa dah? Tu merah hati. Merah hati. Kelak ada warna merah cabi. Ada. Kelak kita tunjuk sekarang itu ada merah cabi, merah hati. Si tahu beza kelak kita kita kongsi pengalaman kita. Jadi macam tudung yang kita pakai kena tu pakai benang apa dipakai kita? Benang tu benang cap lori, kain kam cap lori. Zaman dak mak kami mari ada cap pistol, cap senapang. Yang nombor 1. Saya ada jual lagi kini tu. Cap lori tu ada. Mundekot cap lori tu dulu mari nombor 3 cap lori tu. Cap senapang ya kuning ya kuat macam emas. Kuning cap senapangnya. Jadi cap pistol, cap senapang sama. Jadi yang cap pistol lebih tinggi lah berbanding dengan lori. Maksudnya lebih tinggi sia adakah karena warnanya kah? Warnanya, kualitinya. Sebabnya dicucinya si hitam. Dapat dicuci. Tu pun dapat je sekali-sekala dicuci tapi nya colornya sekunin yang cap lori dengan cap senapangnya lah. Cap senapang dengan pistol. Ada kualiti. Jadi kini tu kain kam tu dah makin sikit kan. Sepalaknya 8 lambar, 10 lambar enggak. Dulu mari masa sejak mak kami lagi mula nyulam 45 yang pun isi seikatnya. Kini tu dah 8 lambar. Jadi reganya pun masa tu 200. 8 lambar, 10 lambar ya 200 seikat. Memang yalah sesuai dengan harganya lah. Jadi kami penyulam tu terpaksa ngikut harga kain kam. Mun kain kam ya naik lah kami. Jadi macam apa mun sekiranya orang nak menempah olah kain kam. Macam ni cara kita nak menerangkan dengan deknya. Macam contohnya nak berapa ikat ke benang, berapanya pun bayar macam ni. Kami ikut permintaan orang pun. Katalahnya mampu budgetnya 20 ikat. Kami nyulam 20 ikat. Munnya ada budgetnya 5 ikat. Kami nyulam 5 ikat. Mun dekot upahnya, ya harga kain kam ialah harga upahnya. Mun katalah 5 ikat ya kain kamnya, 5 ikat, harga 5 ikat ialah upahnya. Jadi ada sih macam perbezaan macam yang mana walaupun yang 5 ikat tapi menyempuh bunga yang sangat susah. Adakahnya akan mempengaruhi nilai upah ataupun kita perbincangannya? Upah masih macam biasa walaupun susah ni. Minat kami mikir banyak kain kam yang dipakai. Kadang-kadang bunga tu ada bunganya terlalu banyak makan kain kam, adanya ekonomi kain kam lah.
Kebanyakan kini tu kami mula bunga ros kuncup ya, sebabnya ekonomi ke income. Jadi mung kami mula bunga ros lama ya, banyak gila makan ke income. Tapok pedada banyak ke income. Jadi kami terpaksa nerang dengan orang yang nyuruh kami mula ya. Mun tak milih bunga tu ke income banyak tu. Mun kita mula bunga ros kuncup tu banyak tu modalnya benang dibeli kita. Pada masa sekarang tu kami banyak nyuruh orang pun beli ke income. Karena harganya terlalu tinggi, jadi orang punya tahu berapa harga sebenarnya. Jadi dia maksudnya sebelum orang menempah ke income daripada kita, kita akan ada proses perbincangan dulu lah. Ada macam kita ada setuju macam tu, barulah kita mula ni mula daripada segi macam membayar kita, adakah bayarnya terus lamsam ataupun berperingkat-peringkat ataupun biasanya macam ni customer yang kita kadang-kadang silapnya bayar suku dulu sengengan daknya dapat lah. Kadang ada je daknya madah kami bayar banyak tu dulu. Kami nyuruhnya mun kami nyulam barangnya banyak ke income, kami nyuruhnya ngantang kami 10 ikat dulu. Kami nyulam 10 ikat, kami nunggahnya di rumah, tangga kita banyak tu enggak 10 ikat. Supaya nya tahu ke income-nya banyak ni. Jadi si cukup ke income kita 10 ikat banyak tu, nya beli lagi. Kami sulam lagi macam ya sampai yang ditempah daknya ya dah habis, baru kami nak ianya lah. Jadi maksudnya ada banyak macam ni orang ada perbincangan, perjumpaan dengan customer lah kami supaya nang dua-dua semua kami semua orang yang nyuruh nyulam tu kami mesti nunggahnya di rumah. Nya nangga perjalanan sulam kami dengan ni dah siap. Kami si mau orang si percaya sebab harganya terlalu mahal. Jadi ada sense of belonging di sianya, seolah-olahnya mengikuti perjalanan macam orang ada nunggu baby gitu. Nunggunya tengok perkembangannya bila seminggu dah berapa. Jadi nya akan lebih menghargai rasa. Karena kami takut nya meli ke income antang kami nya si nanggal ngane dah dipolah kami. Yalah kami si mau. Jadi kami pernah molah dengan Tan Sri, jadi nya 100 ikat nyampun palak nyampun ke income. Jadi kami takut jadi takut barang yang berharga. Jadi nya ke KL selalu. Jadi kami nunggah wakilnya datang nangga dengan ni dah dipolah kami. Jadi macam dalam sebulannya, dalam 2 minggu kah kami mesti nunggahnya nangga. Boleh tahu Tan Sri apa kan? Tan Sri apa nama Tan Sri? Adik-beradik dengan Datuk Padilah. Apa nama? Bustari, Datuk Bustari. Nya banyak nyuruh kami mula. Berapa keping tudung kah? Nya nyuruh kami mula. Panjang pun 2 meter. Jadi naknya apabila orang menempah kita, adakah kita hanya menerima emas saja ataupun perak saja, ataupun kita lihat customer ya macam ni nyampun permintaan. Adakah kita macam ada juga setengah orang dia tak memandang benang perak yang si mau ataupun membunga tu yang si dapat nyanggu. Macam ni macam kita memilih tempahan tu. Nya kami jarang molah perak. Jadi mun orang nempah bawa kami molah sebab ianya pada hitam. Jadi kami molah original ke income enggak kami yang selalu molah. Mun kami molah si original, kami madahnya ke income kita tu bukan original. Kami takut dalam kami nyulam kelak nya hitam, kami mesti madahnya ke income kita tu hitam. Jadi takut kelak kata orang kami nukar ke income ya. Jadi kami si puas hati lah, kami mau orang nyuruh kami puas hati. Jadi
kami mesti nunjuknya ataupun kami nunggu di kedai Sri Ahmad, nya bayar, nya ngitung berapa, kami nanggar keingkam belinya original, kasih original. Sebabnya ada si original tu, dulu mari harga RM2, kini tu harga RM60 seikat. Warna silver dengan gold juga. Tapi belum habis disulamnya dah hitam. Dah je. Oh. Jadi kami semua orang tertipu bah. Ada sekali bini Tan Sri Meli nya dijual le sidak keingkam ya bukan original. Tapi nya madah dengan bini Tan Sri ya original. Kami madah mun kita ngata tu original, kami si nyulam. Kena anak tu garanti hitam. Kami sama-sama dengannya pergi di kedai nukar keingkam yang beli nak original. Jadi maksudnya sebelum kita menyulam ya, kita memang kena pastikan Pasti. ya benangnya asal dari sini, adakan yang original dari situ, untuk menjaga kualiti lah. Maksud kita sebelum kita memang mengutamakan quality control. Quality control. Sebab ia akan menjejaskan mungkinlah reputasi kita dan kita daripada orang lain. Nah, salah satu yang baguslah. Jadi berapa lama proses kita menyulam ya? Apa faktor-faktor yang macam yang menyebabkan kita madah okey macam tu sebulan, macam tu 2 bulan. Apa yang pun faktor? Kami mesti bansinya lama sikit, walaupun kami cepat nyulam. Takut kita sakit kah, penin kah, demam kena, kami paksa mansi masa kami. Jadi kami selalu nyulam, mun terlalu banyak macam Tan Sri ya, kami nyulam oleh karenanya bergaut nak nikah anaknya, kami nyulamnya sebulan. Jadi mun orang sik bergaut, kami ambil masa sikit lah. Kerana mun bergaut gila tu badan sakit mah, belakang sakit. Jadi terpaksa kita main masa sikit lah. Selalunya kami ngikut orang yang nampah lah berapa lamanya mau nya nak makan bila. Jadi macam okey untuk kita ada orangnya ada cuma tempat favorite tempat yang suka. Ada orang si suka depan penjara, Kalina, ada orang si suka tengah rumah. Macam kita pun apakah macam cara kita pun macam suka kita menyulam kami mendapat dalam rumah yang kena cahaya matahari. Kami ada api kami pun, jadi kami suka api lain yang berkenaan untuk dipadam, kami pakai aja. Jadi mata kami fokus dekat aja lah. Mun kita pakai tempat cahaya matahari tu, pancaran matahari ya, keingkamnya mancar balik ke mata kita. Macam maksudnya kita dapat depan lagi. Kita pun lampunya di atas kah, di bawah kah, warna atas merah kah, warna apa kami pakai warna putih, tapi nyampun watt dia kecil. Tadi kita dah cerita pasal benang, kain, kita ambil salih macam ni kita nak dapat pembidang dengan jarum kita. Jarum kami pula diempun. Makai temaga lah. Ditukuk sampai nipis, diasah, dipotong, tembok lubang. Kami pun mula. Kadang-kadang seminggu-minggu mula sikit jarum. Jadi kami pernah beli jarum juga. Kami pula dari mak kami mula nyempun yang ajar kami nak jarum dia susah dibeli. Ada orang pandai mula. Yalah kami mula diempun. Bukan saja pandai nyulam, pandai mula jarum dua hal. Jadi kita mula jarumnya pakai tembaga aja. Tembaga. Kena kita macam kita pernah cuba mula pakai besi ke apa kena kita pakai tembaga. Tembaga tu keras. Mau pakai perak terlalu licak. 2-3 kali kita nyulamnya pandai patah. Tembaga tu, tembaga kerasnya pandai patah.
Kami makan ya berbelas-belas tahun sikit. Rabbi. Sikit jarum ya. Kami simpan nang cermat lah nyimpannya. Jadi ni ya macam jarum teh. Ya adalah untuk kita ada ke kita macam selain pada jual keringkam kita ada jual jarum juga kah apakah? Sedar kami jual. Kadang-kadang mun keluarga nyulam tu semua keluarga ada mak kami yang nyulam di Kampung Lintang tu mesti ada hubungan keluarga. Jadi mun daknya rasa daknya si ada jarum nak beli, si ada orang nak molah, mau je kami nulung molah dengannya. Faktor kita memang ada susah juga lah nak molah ya nak. Okey, molah benang molah jarum teh. Okey, apa petua untuk menjaga jarumnya supaya teh si berkarat. Kita dah lama makin kita ada apa-apa petua yang kita boleh temaga tu nya pandai hitam, jadi kami make pupur cap amoy. Pupur amoy ya pakai kami sebelum kami nyulam kami engkah tangan kami tu, jari kami tu dengan pupur amoy dulu supaya nyasik licin disulam. Ya, pupur amoy ada dua jenis, warna kuning dengan warna oranye putih. Warna putih. Jadi mun ada rasulam ya ada hitam-hitam boleh digosok dengan pupur amoy yang make kapas. Make macam kain t-shirt kah, boleh lah. Jadi ni teh pembidang kita teh kami lihat di rumah tu pembidang kita pakai aluminium. Sebelum macam masa orang gamak kita dulu nya pakai pembidang apa? Kayu nyampung molah kan apa? Ada orang suruh molah kayu kami tu ada panjang pakai molah apa nama selendang, ada pendek untuk selayar, ada segitiga untuk ada. Kami pakai kayu. Jadi tu kami di polah kerjaan negeri pakai aluminium lah. Karena kami siap pada duduk ribah lagi, kami pakai kursi. Kita ada macam petua untuk supaya macam bila kita dah nyulam macam kita tak nak berehat, adakah kita macam ni kita menjaga kain yang masih atas pedangan kita terima pedangannya kita kahnya saja kah ataupun kita tutupnya kah ataupun kita dilerai kita balik kita bila kita nak nyulam kita mukanya balik macam ni apa yang kita kami atas pedangan tu kami tutup di bah atasnya dengan kain robia juga dijahit. Kami nyulam dari tengah. Apabila tengah siap tengah kami terus tutup tengah ya. Jadi kami ambil kain robia di bah atas kami jahit dulu tekul pakai jangannya kena angin, jangan kena pigang orang, takut kena tangan orang masam megangnya. Jadi kami tutup macam ya. Dah habis tepi sebelah ya siap, tepi sebelah kami tutup lagi tepi sebelah ya. Jangan kami siap ada nandahnya terbuka. Kami nutupnya di bah atas sebab kami si mau datang orang kat makan kah, terpigang kah apakah. Kami si mau barang sulam kami cacat lah. Pasal sulam tu kami nang ada strik sikit lah. Tambah lagi anak cucu kami di rumah tu dia biasa nangga kami nyulamnya si ada kata orang nak muka kah, nak migang di kawasan kami nyulam memang adanya si ada. Jadi kelak kita ialah minta tolong kita nunjuk apa dimasukkan kita nyulam dari tengah ya cuma kita hanya patik mungkin melipatnya menjaganya lah. Insyaallah. Okay. Jadi lepas tu kita akan mungkin kita boleh nunjuk dengan kami lah bentang income kita pada sharing tu bunga apa boleh ya. Okay, alhamdulillah. Tu tempat kami menyulam kawasan tu jadi tu nama bidang pakai nyulam. Tu kami masa tu mula selayah lah. Selayah ke income. Jadi kami mula waktu tu
orang lama mengelar tu selayah belatak lah penuh, sulam penuh. Jadi tu digelar orang tabur berantai. Jadi sebelah tuknya bunga ros kuncup, tu rendah bergunting gunung, tu nama kacang-kacang, tu pagar palak lalat. Jadi keingkam tu tu nama keingkam original lah, keingkam yang pakai menyulam. Tu keingkam jenis keingkam perak. Jadi tu keingkam dari Mumbai. Kualitinya si berapa lah kualiti tu, karenanya pandai berubah warna. Jadi jarum tu pola kami pun ada dibuat daripada temaga, lubangnya 2, pakai, karenanya susah nak beli, jadi kita terpaksa mula diimpun lah, berusaha belajar mula. Kami belajar mula jarum tu dari mak kami. Kain pakai nyulam tu kain robia boleh dipakai, kasar robia, kayak kain sipon, enggak boleh pakai nyulam. Lain kain si dapat pakai nyulam. Tu jenis gunung lima, ya rendah bergunting gunung lima. Tu bunga tampuk pedada. Tu tabur selit, pagar tabur selit. Jenis tu tabur biasa aja lah, tabur pakai mengaminya aja. Bunganya tampuk berdada, tu pun bunga jenis tampuk berdada. Jenis bunga macam tu banyak makan keingkam. Jadi mun bunga jenis macam tu kurang sikit makan keingkamnya. Ya, jadi sisi tu gunung 3, tampuk berdada juga, ya juga apa nama, rendah bergunting gunung 3, tu rendah bergunting gunung 5, tu rendah bergunting gunung 1. Tu sisinya berlapis dengan kacang-kacang, dengan pagar tengalung, kayak jenisnya lah. Tu tabur berantai bintang. Tu tabur bintang, tabur berantai. Tu tabur berantai bergerang. Tu tabur berantai bergerang jenis tu. Tabur gerang tu nya bergerang, jadinya kena cahaya si berapa nampak. Jadi mun tabur macam tu nya apabila nya kena cahayanya lebih rami. Jenis bunga tampuk pedada. Tu apa nama, gunung 5, rendah bergunting gunung 5. Taburnya tu tu taburnya tabur selit tapi di rami aja lah, di area-area aja. Tu tabur selit berantai tu. Petak-petak. Tu tabur gerang. Adanya mata 1, adanya lubang 1, adanya lubang 4. Ada maksud sih lubang 1, lubang 4? 1 tu kecil, 4 tu besar. Jenis tabur berbunga nak dipakai kami tu. Ya, tabur tu macam-macam. Ya, terpulang pada idea kita pun mulahnya macam ni kita mau. Atas permintaan orang lempah ataupun kita yang beri cadangannya, tabur ni bagus, tabur ni lebih menyelah daripada tabur bintang tu, lebih kacak kena cahaya daripada tabur gerang. Tabur gerang tu nya bergerang, jadinya kena cahaya si berapa nampak lah. Jadi mun tabur macam tu nya apabila nya kena cahayanya lebih rami, caknya sikit. Tu pagar tengalung. Tu jenis kacang-kacang. Untuk tali air berbalas tu.
kayak tu apa nama gunung ya tu Rendah Bergunting Gunung Satu. Ulam tu mestinya pakai kain kasarobia, pakai kain kasarobia sebabnya kita perlu ngitung urat kain tu. Katalah kita ambilnya 12 dibagi 2, jadi 6 pakai malas kelak. Tapi perlunya pakai kasarobia yang nipis supaya senang kita nyulam dan senang hitung urat kainnya. Itulah kasarobia yang paling bagus dipakai nyulam sebabnya nipis dan tahan. Kualitinya tinggi, nya disimpan berapa puluh tahun pun nya si akan berubah. Sebab selayah tu dah berpuluh tahun, nya si akan berubah dan si ada bisak. Sebab kualiti kainnya. Tu pendek macam tu, jenisnya jenis selayah pendek macam tu. Jadi apa yang dipakai kami tu panjang tu 2 meter, tu digelar orang selendang. Jadi ada juga yang segitiga untuk tudung orang biasa pergi majlis-majlis biasalah. Ada juga segitiga. Kami ada juga mulah untuk frame, untuk gift. Ada juga ikut besarnya orang mau kami mulah kayak pakai mulah atas saung cushion. Ada juga mulah pakai apa nama macam baju untuk orang kahwin. Ada juga kami mulah. Kali tu kami makai penampilan berbeza, rasa macam ya pengantin je kami tu. Jadi kami tu makai apa kita manggil yang pendek tu Selayah. Selayah. Kami tu ni nak tahu lah macam ni cara pemakaian selayah orang dulu mari. Adakah betul ke cara kami makai tu? Boleh kita tolong menunjukkan kami? Betul lah macam tu. Jadi sebab orang mari guna selayah tu pakai hatamal Quran, pakai orang kahwin, pakai apa nama, pakai majlis tertentu lah, majlis rasmi. Jadi boleh mungkin kita ada jemputan ke orang nang majlis tertentu, kita boleh makainya selayah tu serta dengan kain songket. Jadi padanan kain tudung keringam selayah tu dengan kain songket ya, lah. kain songket. Macam sekiranya ada sih macam pantang larang sini si boleh pakai tudung keringkam ataupun ada si boleh tutup muka lah ataupun mesti si boleh nampak telinga. Ada pernah kita mendengar macam pantang larang ya dipadah oleh pantang larangnya sih je ada, tapi kita pandai fikir lagi lah di sini kita nak makainya. Mun katakanlah majlis kadang-kadang orang menerima pingat ke macam sidak kombo, ada je makai tuduk selayah keringkam tu. Jadi kita perlu melihat kesesuaian majlis lah. Majlis. Okey. Dulu orang makai tudung keringkam tu adakahnya macam menunjukkannya tu daripada golongan orang atasan aja ke ataupun siapa yang biasa makai tudung keringkam? Biasa orang biasa. Dulu mari masa dak mak kami mun daknya pengilan daknya makai selendang tu, pakai daknya pengilan tapi nya sik mulah penuh lah. Jadi apa kami juga pernah melihat orang berkahwin yang angkat selendang di belakang. Kayaknya ada makai macam gajah uling. So memang orang makai ya sejak zaman dulu ke ataupun nang sejak zaman dulu belum kami wujud lagi menggali dak mak kami nang selalu madah untuk nang pakai orang macam hatam, pakai orang kahwin nang daknya madah macam ya. Cara pemakaiannya ialah mesti dipadan dengan kain songket lah. Macam ialah munnya makai orang mari suka makai warna merah, warna yang terang supaya seri mukanya angkat. Lagi juga keringkam tu apabila kita makai warna merah
mulahnya jadi makin terang cahayanya. Ya, apa macam ni cara kita jaga bila kita dah molah tudung tu nak double, maksudnya dah dipakai kita kita mukanya, macam ni cara jaga ada Kita selepas kita makainya kita jemur. Lepas jemur kita nyimpannya, kita gulung, jangan dilipat. Ada orang main lipat nak takut bunganya patah. Jadi bagus kita main gulung. Gulung ada kertas yang pakai ngilang karat apa indah. Kita gulung dengan kertasnya, baru kita simpan tempat yang sesuai lah. Jadi maksud kita ada jemur lang kat matahari kan, sederhana aja, jangan jemur biar tempat yang dalam rumah boleh lah, macam di dedek kata orang mari, diangin aja, jangan kena boleh dijemur ke panas. Pertama takut hilang, keduanya takut hilang, kedua macam kita takut warna kainnya berubah lah. Reaksi kimia lah kata orang gini lah, reaksi kimia punya panas gila mungkin punya berubah warna. Bilanya di dalam jadi angin kan, so macam mungkin ada peluh ke apa ke, dapat kena minyak wangi ke iyalah pantang larangnya minyak wangi, jenis macam masam-masam, ya si boleh kena lah. Acidic yang ada asid. Jadi ya cara menjaga ni lah. Dapat sih lepas tu kita tunjuk dengan kami macam ni cara kita menggolongnya ataupun melipatnya. Boleh. Jadi nak pakai gulung tu digulung dengan kertas acid free. Jadi baru kita gulungnya dengan menggulung tu macam tu lah. Cara gulungnya, cara nyimpannya. Kita lapis lagi dengan kertas kelak gulungnya, baru kita masuk dalam. Kita masuk untuk dibalut dengan kertas lagi, baru kita masuknya dalam tabung tu. Kita hari tu sudah memperkenalkan diri kita pun dah nerangkan macam apa nama bunga-bunga tu, macam ni cara mula-mula nyulam, macam ni cara nyaganya, dan itu ujungnya apakah harapan kita kepada industri itu. Boleh kita berkongsi dengan kami apa harapan kita? Harapan kami itu mendapat kerjaan negeri menolong kami mengeluarkan, membekalkan benang keringkam untuk kami orang menyulam. Jadi kerana susah nak dapat bahannya. Jadi harapan kedua, kami kalau dapat kerjaan negeri, adakan kelas menyulam tu untuk generasi muda-muda, sama ada lelaki ataupun perempuan, khasnya untuk kaum orang Islam, supaya orang Melayu, kerana tok kerap tangan ini satu-satunya kerap tangan orang Melayu. Jadi dan kepada pustaka negeri, kalau dapat, harapan saya dapat menyimpan cara-cara menyimpan selayah keringkam tu, dan cara mulahnya menyimpannya untuk wujudkan generasi baru akan datang. Harapan kita kepada penyulam yang lain. Kadang-kadang ada orang mau belajar tapi macamnya dengan orang penyulam lain, jangan terlalu loket dengan ilmu, turunkan dengan generasi baru sulaman keringkam ni dapat berkembang lebih maju ke hadapan macam kerap tangan lain. Kalau kita terlalu
menyimpan pemandai kita asyik dibagi dengan orang. Masa depan sulaman keringkam tu akan fokus. Ada orang yang dapat mengambil alih. Diajaklah harapannya. Yalah, terima kasih kerana kita banyak menurunkan ilmu tu supaya ilmu yang kita kongsikan itu akan menjadi amal jariah kita di hari kemudian lah, insya-Allah. Kami yang mau tampil ke hadapan dalam membantu menyebarluaskan tentang sulaman keringkam itu. Jadi bagi pihak Pustaka Negeri lah, kami mengucapkan terima kasih kerana berkesudian Puan berpartisipasi dalam wawancara sulaman warisan Sarawak, Sulam Keringkam. Diajaklah kami ada salah silap, tersalah tutur kata, minta maaf dengan kita. Kami aku ucapkan terima kasih kerana kita sudi datang ke rumah kami ambil hal turun keringkam. Jangan jerak tu. InsyaAllah kita berjumpa lagi. Assalamualaikum.